untuk RM63 bagi 3. Pertama kena hafal sifir 3 lah kan. Okay, yang tak hafal boleh guna cara guna sifir sifir kotak tu. Sifir kotak guna 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Sebab sifir 3 besarkan nombor 3, 6, 9, okay, makin membesar. Yang ni 12 dikecil kan, dan tambah 1, 12, 15, 18. Yang ni letak 2, 21, 24, 27. Okay, ini 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Okay, kita bagi kedudukan daripada depan 6. 6 bagi 3. Okay, kita dapat 6 dekat sini. Ada 6 di 2 di atas. Okay, 2, 2 darab 3 sama dengan 6. Okay, kemudian kita turunkan 3. So, sini ada 3. Ambil 1. 1 darab 3 sama dengan, ya, turunkan 3 tadi ya. 1 darab 3 sama dengan 3. So, dapat jawapan 21 ring, RM948 ringgit bagi 2. Yang ni kena hafal sifir 3, sifir 2. Kalau tak hafal boleh guna kotak tu tadi. Kalau untuk sifir 2 dan sifir genap, kita guna 2, 4, 6, 8, sifar 2, 4, 6, 8. Okay, sebab sifir 2 dia gerak ke sini lah. Tengok, ini 2. 2, so dia gerak ke sini. So 2, 4, 6, 8. Okay, yang ni dia mula kecil. Bila kecil tambah 1, 10, 12. Yang ini 14, 16, 18. Dia tulis kedudukan dia 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Okey. Then kita susun. 9 dia boleh tolak 2. Jadi maksudnya 9 ni boleh bagi 2. Jadi paling hampir ialah 2, 4, 6, 8 paling hampir. Jadi kalau 8, 4, 4 darab 2 dapat 8, 4 darab 2 dapat 8. 9 tolak 8 dan dapat 1 bagi. Kemudian kita turunkan ke 4. Okey, 14. Kita cari dekat sini, kita ada 14. Maksudnya 7 darab 2 14. 7 darab 2 14. Okay, kemudian turunkan 8. 8, kita ada 8 di sini. 4 darab 2, 8. 4 darab 2, 8. 2,142 ringgit bagi dengan 7. Untuk ini kita perlu guna sifir 7. Kalau tak hafal boleh guna cara ini ya. Sifir 7, 7 tu nombor ganjil. Bila nombor ganjil kita guna 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Okay, kita letak anak panah dekat nombor 7. 7 tu di atas, so gerak ke atas. Kena okay, nak besarkan nombor ni. 7, 4 ni kecil, jadi tambah 1.
7, 14. Yang ni kalau letak 1 jadi 11 kan. Jadi letak 2. 2, 1. Sebab anak panah ke atas, jadi kita pergi ke 8 ni. Ada 2, 8. 3, 5. 4, 2. 4, 9. 5, 6. 6, 3. Ya, kita letak nombor sini. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Okey. 2, 2 ni tak boleh nak tolak 7. Jadi maksudnya tak boleh bahagi 7. Kalau 21, dia boleh tolak 7. Maksudnya 21 boleh bahagi dengan 7. Jadi kita cari yang paling hampir ataupun sama dengan dia. Okey, sini ada 21. Maksudnya kita letak 3 darab 7, 21. Kita letak 3 dekat sini ya. Dekat sini. Ini maksudnya kita bahagi 21. Kalau letak 3 dekat sini, maksudnya kita bahagi 2. Jadi letak 3 di sini. 3 darab 7, 21. Okey, tolakkan macam biasa. Tak ada baki, tak ada baki. Kemudian turunkan 4. 4 kita nak bahagi dengan 7 tak cukup. Ataupun 4 tak boleh tolak 7, jadi tak boleh bahagi 7. Jadi kita letak sifar. Sifar darab 7, sifar. Semua nombor darab sifar dia akan jadi sifar. 4 tolak sifar. Jadi 4. Okey, turunkan nombor 2 ni. Okey, kita ada 42. Okey, dekat sini kita ada 42. 42 jadi 6 darab 7. 6 darab 7 42. Jadi RM, jangan lupa tulis RM. 306 jawapannya. RM870.80 bahagilah 8. Yang ini kita guna sifir 8. Tak hafal boleh guna kotak ni. Okey, untuk sifir 8 dia sifir genap, jadi guna 2 4 6 8. 2 4 6 8 sifar 2 4 6 8. Okey, sebab kita nak buat sifir 8, jadi kita gerak ke sanalah. 8. Ha, kita pusing tu ikut arah jam dekat sana. Okey, 8 ni dia lebih besar pada 6. Maksudnya kena besarkan 6 ni jadi 16. 16 yang ni 14 tak boleh, jadi 24. 24 yang ni kita letak 2 dia jadi 22, jadi kena letak 30. 32 sini 40. Sini 48 masih besar, jadi letak 4. Sini 56. Sini 64. Sini 72. Okey. Yang penting dia mesti makin membesar. Nombor tu makin membesar. Okey. Tak sini dia punya giliran. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Okey, 8 dia boleh tolak 8. 8 boleh tolak 8, maksudnya dia boleh bagi 8. So memang kita ada 8 di sini. So 1 tak atas yang hijau tu, 1 darab 8. 8. 8 tolak 8 tak ada baki. Sekarang turunkan 7. 7 nak tolak 8 tak boleh. Jadi kita kena letak sifar di sini. Sifar darab 8, sifar. Semua nombor darab dengan sifar sama dengan sifar. Turunkan 7. Kemudian turunkan sifar pula. Okey, kita 70. Paling hampir ialah 72 kan. Tapi dia besar, kena ambil yang lebih kecil. 64. Jadi yang atas 8. 8 darab 8, 64. Tolak macam biasa. Sifar tolak 4 tak cukup.
Kena ambil daripada rumah ni satu. Ni tinggal 6. 10 tolak 4. 6. Okey. Titik. Jangan lupa titik. Ha? Okey. Kita turunkan 8. Sekarang kita ada 64. 68. 68 berhampir sini 64. 64. So kita ada 8 yang hijau tu. 8. Okay. 64. Okay, tolakkan macam biasa. 8 tolak 4. 4. 6 tolak 6. Okay, sekarang kita turunkan sifar. Yang kita ada 40. Sini kita ada 40. Ini 5. 5 dan 8. 40. Jadi jawapannya ialah RM108.85. Okay, soalan seterusnya. 6,500 bagi 10. CPA 10. Kena hafal. CPA 10 senang nak hafal. Sebab dia 10, 20, 30, 40, 50 macam tu saja. Tapi kalau tak hafal juga, boleh guna 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Okay. Sebab 10 dia ada satu sifar. Letak sifar di sini. Sifar. Okay, siap dah sifar 10. Okay. 10 ke sini. Ya, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Okay, 6. Kalau nak tolak 10 tak boleh. Maksudnya 6 tak boleh bagi 10. Jadi kena cari, kena buka lagi sini. Dapat 65. 65 boleh tolak 10. Maksudnya 65 boleh bagi 10. Jadi paling hampir ialah 60. Okay. Maksudnya 6 darab 10. 60. Okay. Turunkan 5. Kemudian turunkan sifar. Kita ada 50 di sini. 5 darab 10. 50. Okay. Sekarang kita ada satu lagi sifar. Turunkan juga. Sifar. Senang. Sifar darab 10. Sifar. Okay. Kita akan dapat 650. Sebenarnya kalau dibahagi dengan cara ini pun lebih mudah. Contohnya RM pula. 6,500 bagi 10. Kita cuma perlu mansuhkan sifar. Kita akan dapat 650 sama dengan ini.